Woi, sangkut tuh. Hah? Mana boleh lepas? Woi. Panggil champion, champion. Dia saja je sari. Saja dia sangkut tu. Saja. Saja je. Ah. Yalah nak ambil gambar kan. FM1 Mina. Tengok nanti dia orang kawan kerja macam ni. Ha. Ha. Kita tengok macam mana kerja. Ha, yalah. Tu. Macam mana mau towing? Alah, ini berlakon saja. Tepi, nanti putus tali yo. Tali tak apa, tapi nak putus kepala. Yeay! 3 minit! Dah boleh? Nak ada kereta, nak ada bangunan.